Aturami he Aalung Bawi sit 2017 to Indian Idol ngapiak ni sit. Wah, kita kena sekarang. Thank you kalau nasa tu. Okay, dah ada kan nama ni nama dia hadi mikang itu mi pakat om. Okay, nabiya hadi hadi kau itu sudah jadi mi akan tegau. Nadu lo mi cinta kau tua tidak ada di tiga kan. Nadu thay nadu mi lo kasih lang bang tengah ada di tiga kan. Dek dah saya dulu mi cuci kau marah kasih masalah. Kan lain orang pun jadi. Cakap kata dia zonga, cint awak na zonga. Dot, tiganan hidup je dia mak ke dot hati. Cint lompat di every lor, like every lor di chat ke. Tiada dua kebel deka. Tengah polai tengah. Special kaya mak mohon zoni kan. Mak pochim kaga dah sangpa. Ibu polka. Kan cint cang lain tiksi go. Oh, kan cint cang lain lor, nunggu zon. Siang tu kena rang tu mina tu tu cint long tu nanti tiga kan. Zai tu pun kena cian rang mencim tua. Kita dapat nak kisah. Azit lu, kemak kapal sejauh kamu, kemak kesuruh sejauh akan akan gaya dia me, kekarang tu, dia siang tu ketika dia kecium tu nak kisah. Zai kau kita dah soal kini juga kalau kini belum mo. Okay, cincin kakak nak kena kena lom tu. Okay, kalau lom tu, cincin tu sejauh kalau lom tu, kalau lom tu kak.